hari ini hari pertama dia daripada Japan ke YouTube. Dia datang ke Kuala Lumpur, ke Glow Jazz di Malaysia untuk membuat hair transplant dengan teknik Smart FUE. Kita dapat melihat semua graf masih dalam keadaan mengikut design yang kami lukis semalam, dan inilah the right front temple angle, inilah left temple angle, dan inilah the hairline, dan garisan yang keluar ini macam zigzag, inilah irregularity. Hanya selai rambut atau satu follicle saja dimasukkan di hairline, dan baris yang kedua ketiga pun single follicle, dan di belakang kawasan sini kita masukkan follicle yang double dengan triple dimasukkan sini untuk mendapatkan kepadatan untuk menyekat cahaya daripada menembusi kawasan di sini. Inilah rambut original di belakang, dan kami telah menanam mengikut angle dengan direction seperti international standard guideline supaya rambut bila dia naik serata dengan tepi dengan belakang rambut yang kekal ini.